Hampir 47,000 unit rumah mampu milik berjaya disiapkan sepanjang Julai 2018 hingga Disember tahun lalu di bawah program Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Manakala 152,000 lagi masih dalam pembinaan dan lebih 364,000 unit lagi dalam perancangan. Menterinya Zuraida Kamarudin memaklumkan jumlah rumah terjual pula melebihi 10,000 unit. So overall, plus the HOC, plus direct sales and all those, we have sold 19,000. We have bookings in 19,170 and sold. Sold meaning that they get bank approval and so on and so forth is 10,797, amounting to 1.03 billion. Yeah? So these are the achievement. KPKT juga kini dalam proses menubuhkan lembaga pembangunan negara yang menggunapakai konsep Lembaga Pembangunan Perumahan Singapura dalam masa terdekat. Ia bagi menyelaras semua agensi perumahan di peringkat persekutuan dan negeri yang menyediakan perumahan mampu milik.